Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera Kami dari kumpulan satu Pelajar Ijazah Sajana Muda Pendidikan di UTM Kuala Lumpur Hari ini kami berada di Sekolah Kebangsaan Jalan Geni 1 Bagi menjalankan kajian lapangan Berkaitan amalan baik yang dilaksanakan pihak sekolah Khususnya iftar bersama kepimpinan sekolah Tujuan utama kajian kami adalah untuk mengenal pasti dan meneliti amalan baik atau program-program berimpak tinggi yang dijalankan di sekolah ini dalam merealisasikan hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia KPM. Hasrat ini selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan iaitu untuk melahirkan modal yang cemerlang, seimbang dan harmonis dari aspek jasmani, emosi, rohani dan intelek atau ringkasnya JD. Sekolah Kebangsaan Jalan Geni 1 bermula pada awal tahun 1950. Ketika sistem pendidikan di Kuala Lumpur berkembang pesat bagi memenuhi keperluan masyarakat yang semakin meningkat Kerajaan Negeri Selangor mengambil langkah untuk menumbuhkan sebuah sekolah baru dengan bahasa pengantar Inggeris pada tahun 1957, sebuah bangunan dua tingkat telah dibina di atas tanah seluas 5 ekar yang terletak di antara Jalan Geni dan Jalan Geni 1. Bangunan ini lengkap dengan 14 bilik darjah, 3 bilik yang boleh diubah suai menjadi dewan, sebuah pejabat pentadbiran, 6 buah tandas serta kemudahan asas seperti kipas dan lampu elektrik. Di samping itu, sebuah padang permainan seluas 2 ekar turut disediakan bagi memberi ruang kepada aktiviti sukan dan riadah murid. Sekolah ini mula beroperasi pada awal tahun 1958 dengan nama asalnya Gemi Dot School. Pada sesi pertama, seramai 147 orang murid telah mendaftar yang terdiri daripada pelajar-pelajar pindahan dari Sekolah Kebangsaan Jalan Raja Muda, Sekolah Kebangsaan Kampung Baharu dan Sekolah Kebangsaan Jenis Tamis Sentul. Penubuhan sekolah ini menjadi salah satu tonggak penting dalam sejarah pendidikan di kawasan ibu kota dan terus berkembang maju sehingga dikenali hari ini sebagai Sekolah Kebangsaan Jalan Geni 1. Ia bukan sekadar sebuah bangunan pendidikan tetapi sebuah institusi yang telah melahirkan generasi pelajar yang berjaya dalam pelbagai bidang. Terdapat tiga objektif kajian. Yang pertama, dapat menilai pelaksanaan program dari aspek perancangan, penglibatan dan perjalanan aktiviti. Objektif yang kedua, dapat mengenal pasti impak program terhadap perkembangan jari murid. Objektif yang ketiga, dapat mendapatkan cadangan guru untuk penambahbaikan program pada masa akan datang. Proses kajian terdapat dua proses kajian. Yang pertama, temu bual separuh bersultuk. Kaedah ini dijalankan melalui temu bual bersama dengan dua orang responden, iaitu seorang guru, ketua kepimpinan sekolah dan seorang pelajar, penolong kanan ketua pengawas sekolah Jalan Gemi 1. Bagi untuk mendapatkan pandangan mereka tentang keseimbangan elemen jari dalam pelaksanaan program iftar bersama kepimpinan sekolah yang telah diadakan. Proses yang kedua ialah soal selidik. Soal selidik ini telah dijalankan melalui Google Form dan diedarkan kepada guru serta 15 orang pelajar bagi untuk mengumpulkan data berkaitan pengalaman dan maklum balas mereka terhadap program iftar bersama kepimpinan sekolah yang telah dilaksanakan. Soalan satu, boleh cikgu terangkan sedikit tentang program iftar bersama badan kepimpinan sekolah dan bagaimana ia berkait dengan konsep jeri yang diperkenalkan oleh KPM baru-baru ini? Jawapan soalan satu, ada beberapa program yang saya anjurkan dan saya sendiri bertindak sebagai penyelaras antara program utama ialah Majlis Watikah Pelantikan Pengawas. Memandangkan ketika itu di dalam bulan Ramadan Saya mengambil peluang untuk melaksanakan program tersebut Dalam bentuk inward looking atau kerohanian Program ini diadakan serentak dengan majlis wajika Dan disertakan dengan sedikit pengisian rohani Ia berlangsung pada 17 Mac Hari Isnin bersamaan 16 Ramadan program ini bermula pada sebelah petang selepas sesi persekolahan tamat. Murid-murid tidak pulang ke rumah, sebaliknya terus berada di sekolah hingga ke solat terawih pada waktu malam. Mereka membawa pakaian dan kekal berada di sekolah sepanjang tempoh program. Sambungan jawapan soalan satu. Program iftar bersama badan kepimpinan sekolah ini sebenarnya sangat bermakna kerana ia bukan sahaja mengeratkan silaturahim antara warga sekolah dan bekas pelajar dan guru tetapi juga menyemai nilai murni dalam kalangan murid. Murid-murid menunjukkan rasa hormat, berinteraksi dengan penuh adab dan belajar menghargai jasa orang lama. Mereka juga diberi pendedahan awal terhadap aspek pengurusan dan pelaksanaan program seperti ini termasuklah menyediakan tempat, menyusun atau meja, mengurus jamuan serta memastikan kelancaran majlis. Hal ini sangat selari dengan konsep JERI yang diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM iaitu jasmani, emosi, rohani dan intelek. Melalui program seperti ini, murid berkembang dari segi emosi dan rohani melalui penghayatan nilai dan kasih sayang, hormat dan syukur. Pada masa yang sama, mereka turut terlibat secara fizikal dan mental dalam merancang serta melaksanakan program yang menyumbang kepada pembangunan jasmani dan intelek mereka. Jadi, program ini sebenarnya bukan sahaja makan bersama tetapi merupakan satu bentuk latihan nilai hidup yang cemerlang tepat dengan semangat jeri yang menekankan pembangunan murid secara menyeluruh. Soalan dua, cikgu, kalau dari sudut pandangan cikgu sendiri, adakah program yang cikgu jalankan ini turut memberi fokus kepada pembangunan murid dari aspek jari, terutamanya dari segi jasmani dan emosi mereka? Jawapan soalan dua. Yang pertama sekali, program ini dijalankan pada tempoh bulan puasa. Secara logiknya, memang ada alasan untuk mengatakan murid-murid mungkin tidak larat atau penat. Namun, kita mahu melatih mereka bahawa bulan puasa bukanlah masa untuk mencari alasan. Sebaliknya, ia adalah masa yang sepatutnya menjadikan mereka lebih kuat, terutama kerana mereka adalah pemimpin kecil di sekolah. Justeru, kami sengaja memilih masa ini untuk melatih kekuatan jasmani murid-murid supaya mereka lebih tahan lasak. Dari segi emosi pula, program ini antara yang ditunggu-tunggu oleh murid-murid. Untuk makluman, untuk makluman sekolah kami kurang aktiviti yang melibatkan ramai murid disebabkan kekangan seperti perlu mendapat kebenaran jabatan dan masih yang terhad. Aktiviti besar seperti perkembangan juga jarang diadakan. Oleh itu, kami cuba menganjurkan program sebegini di peringkat dalaman sekolah. Melalui program, kami dapat membangunkan aspek emosi mereka di mana murid-murid menunjukkan keterujaan yang tinggi untuk hadir. Pihak ibu bapa juga sangat menggalakkan anak-anak mereka untuk turut serta. Kehadiran pada hari program mencapai 98%. Hanya murid yang balik kampung tidak dapat hadir. Mereka yang tidak hadir bukan kerana masalah pengangkutan Tetapi kerana cuti sempena nuzul Quran pada 17 Ramadan Yang jatuh pada hari Selasa Walaupun secara logik ibu bapa mungkin mengambil cuti pada hari tersebut Murid-murid sangat teruja dan sebagian besar hadir sehari sebelum cuti itu Secara keseluruhannya penerimaan daripada ibu bapa sangat menggalakkan Dan memberi sokongan penuh kepada program ini Soalan 3. Selain elemen jasmani dan emosi, apakah pula pengisian dari segi intelek dan rohani yang dilaksanakan sepanjang program ini dan bagaimana pengisian tersebut membantu membentuk nilai dan sahsiah murid secara menyeluruh? Jawapan soalan 3. Dari segi elemen intelek, kami cuba masukkan slot khusus yang mencabar pemikiran murid. Antara aktiviti yang dijalankan ialah aktiviti membina bangunan menggunakan bahan terhad. Tujuan aktiviti ini adalah untuk menguji tahap pemikiran dan kemahiran menyelesaikan masalah dalam kalangan murid. Sebagai pemimpin, kami mahu lihat sejauh mana mereka mampu melaksanakan arahan dengan berkesan walaupun berdepan dengan kekangan seperti bahan yang terhad dan masa yang singkat. Secara keseluruhannya, semua kumpulan memberikan respon yang sangat positif terhadap slot tersebut. Mereka dapat menyesuaikan diri dan menunjukkan semangat kerjasama serta daya kreativiti yang tinggi. Bagi elemen rohani pula, kami turut menyelitkan pengisian seperti solat asar secara berjemaah, tazkirah ringkas serta aktiviti kerohanian lain yang membantu menyuburkan nilai-nilai Islam dan jiwa murid. Ini penting membentuk sesi yang murid yang seimbang dari segi aspek spiritual. Sebelum waktu berbuka puasa, kami adakan sedikit tazkirah sebagai pengisian rohani untuk murid-murid. Selain itu, beberapa orang guru juga turut menyampaikan ucapan, memberikan nasihat dan kata-kata semangat. Antara perkara utama dalam pengisian rohani ini ialah pelaksanaan solat secara berjemaah yang sangat ditekankan sepanjang program berlangsung sesi soal jawab seorang pelajar di SKJG1. Soalan yang ditanya, apakah pengalaman paling menyeronokkan yang Rania alami semasa menyertai program iftar Ramadan di sekolah dan bagaimana ia memberi kesan kepada diri Rania sebagai seorang pemimpin kecil? Pengalaman yang paling menyeronokkan bagi Rania semasa program iftar Ramadan ialah dapat solat tarawih bersama rakan-rakan. Selain menikmati juadah berbuka seperti nasi dan aiskrim, Rania juga merasa seronok kerana dapat berkumpul dan melakukan aktiviti secara berjemaah. Walaupun Rania hanya sebagai peserta, program ini memberi kesan yang positif kepadanya sebagai seorang penolong ketua pengawas. Ia membantu Ranya menjadi lebih berani dan yakin kehadapan. Hasil bimbingan guru-guru yang memberi sokongan serta peluang untuk menyertai pelbagai pertandingan di sekolah seperti sajak dan aktiviti kelas. Ulasan data analisis dari dapatan Google Form kumpulan kami. Program Ramadan yang dilaksanakan bersama murid Badan Kepimpinan Sekolah BKS telah mendapat maklum malas yang sangat positif dari kelima orang responden lelaki dan seorang wanita yang terdiri daripada pelbagai jawatan seperti guru agama, kaunselor, pentadbir dan guru kafar kesemua mereka berpengalaman 1 sehingga 5 tahun dan terlibat secara langsung dalam program ini. Dari segi pelaksanaan, semua responden menilai tahapnya sebagai sangat baik dan baik. Dengan penglibatan murid menjadi komponen paling berkesan 100% diikuti sokongan guru dan ibu bapa serta aktiviti solat berjemaah dan tazkirah. Semua guru sangat bersetuju bahawa program ini sangat berjaya meningkatkan kefahaman tentang Ramadan Beri kesan positif terhadap sosial dan kepimpinan murid serta wajar dijadikan amalan tahunan Antara cadangan penambahbaikan termasuk menjalankan program lebih lama selama dua hari, memperbanyakkan dana, menyediakan video motivasi serta melibatkan ibu bapa secara langsung. Kekuatan utama program ini adalah membentuk kepimpinan murid dan mengukuhkan nilai-nilai Islam dalam diri mereka. Semua guru turut menyarankan agar program ini diperluas kepada semua murid bukan hanya BKS kerana nilai-nilai yang diterakan oleh Universal. Penilaian skala menunjukkan kesemua aspek program mendapat skor penuh sebanyak 5.00 kecuali aspek kepimpinan dan perubahan tingkah laku yang masih tinggi iaitu sebanyak 4.75 menjadikan projek ini sangat berjaya dan berpotensi besar untuk diteruskan dan diperluas pada masa akan datang. Seterusnya, kesan atau implikasi yang diperolehi dari tiga aspek. Aspek yang pertama, pengukuhan sasiah dan jati diri murid. Program seperti Iftar Ramadan dan Wajikah Pelantikan Pengawas telah memberi ruang kepada murid-murid untuk mengukuhkan daya tahan fizikal dan emosi terutamanya ketika berpuasa. Mereka belajar mengawal keletihan, hadir penuh komitmen walaupun penat serta bersedia menjalani aktiviti sepanjang hari. Ini melatih ketahanan jasmani sambil menanamkan sikap tanggungjawab, disiplin dan semangat bekerjasama. Aspek yang kedua ialah penghayatan nilai murni dan pembinaan rohani. Aktiviti seperti solat berjemaah, tazkirah dan suasana kebersamaan semasa berbuka memberi kesan mendalam kepada pembentukan rohani murid. Mereka belajar tentang adab, hormat kepada guru dan bekas pelajar serta menghayati nilai syukur dan kasih sayang. Ini selari dengan objektif pendidikan rohani dalam konsep JEL iaitu jasmani, emosi, rohani dan intelek. Aspek yang ketiga ialah perkembangan kepimpinan dan daya intelektual murid. Melalui tugasan seperti membina struktur bangunan dan menjalankan aktiviti berkumpulan dengan batas masa dan bahan, murid diasah untuk menyelesaikan masalah, merancang dan membuat keputusan secara kritis. Ini memberi peluang untuk mereka menunjukkan potensi intelek serta kebolehan memimpin seperti yang ditunjukkan oleh Rania yang semakin berani dan aktif melalui latihan dan bimbingan guru. Antara kesimpulannya ialah program seperti iftar Ramadan seperti badan kepimpinan sekolah ini sangat baik kerana ia bukan sahaja mengeratkan hubungan antara murid dan guru tetapi juga membantu murid menjadi lebih berdisiplin, berani dan bertanggungjawab. Murid belajar untuk kuat semasa berpuasa jasmani Rasa seronok dan dihargai iaitu emosi Lebih dekat dengan agama melalui solat dan tazkirah iaitu rohani Serta belajar menyelesaikan tugasan dalam kumpulan, dalam kumpulan intelek secara keseluruhan program ini membantu membentuk murid yang seimbang dari semua aspek fizikal, emosi, rohani dan pemikiran selari dengan konsep jari yang diperkenalkan oleh KPM. Guru juga mencadangkan supaya program seperti ini dijadikan acara tahunan rasmi sekolah agar dapat dirancang lebih awal dan penyertaan murid dapat ditingkatkan secara konsisten dari tahun ke tahun.